Assalamualaikum kepada pensyarah-pensyarah dan juri-juri. Saya Nur Alyssa binti Abdul Razak, 19 TNC 19F1029. Penyelia saya adalah Puan Nurizati binti Abdul Latif. Profil syarikat. Pemilik syarikat Cikkam Cookies adalah Puan Kamsiati binti Husin. Syarikat ini beroperasi di Jalan Pekan Pago, 84600 Muar, Johor. Syarikat ini menjalankan aktiviti perniagaan makanan di mana produk tersebut adalah makanan yang wajib pada Hari Raya Aidilfitri sebagai seorang Muslim. Syarikat ini ditubuhkan pada tahun 2010. Nama syarikat diambil sempena nama pemilik iaitu Kamsiati. Produk Cikkam Cookies dibuat oleh Bumiputra Muslim dan menggunakan bahan-bahan 100% halal dan bahan yang digunakan adalah berkualiti. Kekuatan diperbuat oleh Bumiputra Muslim dan bahan yang digunakan 100% halal dan berkualiti. Weakness, kekurangan, tidak mempunyai pembungkusan yang selamat dan menarik untuk produk. Juga tidak mempunyai bahan promosi seperti flyers, banting dan juga katalog. Opportunity, peluang. Dengan mencipta pembungkusan yang unik dan menarik, dapat menarik lagi ramai pelanggan untuk datang ke syarikat tersebut. Trade, ancaman. Syarikat tidak mempunyai lokasi yang strategik di mana syarikat ditubuhkan di kawasan pekan pendalaman. Selain itu, mempunyai persaing yang ramai di mana menjual produk yang sama. Penyataan masalah. Tidak mempunyai bahan promosi seperti flyers, banting, katalog dan hanya mempunyai kad perniagaan. Seterusnya, tidak mempunyai pembungkusan yang menarik dan selamat digunakan untuk produk. Penyelesaian, penambahbaikan dari segi bahan promosi seperti flyers, banting dan juga katalog. Selain itu, mencipta pembungkusan yang menarik dan juga unik. Bukan itu saja, pembungkusan juga perlulah dapat melindungi produk. Flyers, black and white. Bahan adalah flyers, printing process offset printing, printing one color per one side printing, size A5 148.5 mm kali 210 mm. Material art paper 105 GCM, finishing trim to size. Flyers full color. Bahan adalah flyers. Printing process ialah digital printing. Color for color per one side printing, size A5 148.5 mm kali 210 mm. Material art paper 105 GCM, finishing trim to size. Banting full color. Item adalah banting printing process digital printing. Color for color per one side printing, size 2 kaki kali 6 kaki. Material adalah tarpaulin. Finishing T-stand. Catalog full color. Item catalog, printing process digital printing. Color for color per 2 side printing. Size A5 148.5 mm kali 210 mm. Material art paper 128 GCM. Finishing binding saddle stitch. Packaging. Item packaging. Printing process digital printing. Color for color per one side printing. Size A1 594 mm kali 841 mm. Material artboard 300 GCM. Finishing folding die cut varnish. Ini adalah technical drawing bagi packaging. Apron full color. Item apron, printing process digital printing. Color for color per one side printing. Size 50 cm lebar, 70 cm tinggi. Material canvas fabric. Finishing cutting per stitching. Kesimpulannya, saya berharap dengan penambahbaikan dari segi bahan promosi dan juga pembungkusan, ini dapat meningkatkan lagi penjualan di seluruh kawasan.